Mayat manusia dipercayai kanak-kanak dijumpai dalam hutan berhampiran Bukit Ruan, Simunjan, Sarawak malam tadi. Jelas Ketua Polis Daerah Simunjan, DSP Zamzuri Muhammad, mayat ditemukan seorang penduduk kampung Jimbai Tulis semasa dia hendak turun berburu. Mayat dijumpai 5 km dari rumah seorang kanak-kanak yang dilaporkan hilang 6 November lepas, iaitu Desmond Davey. Bagaimanapun, polis tidak dapat mengaitkan penemuan mayat terbabit dengan kes kehilangan kanak-kanak tersebut sehingga satu autopsi dijalankan di Hospital Umum Sarawak petang ini.